Yan yung uto eh. Ano, wilayah Manahan, no? Wilayah Manahan. Lipat nyo. Yan, abang eh. Persis main na yun. Persis. Barat Sriga Roy. Nyaman naman ang penguasa di tempat. Saya penguasa di kakaitim. Ya pusat. Jalan utama yang Jamun kan model kerajaan model Belandanya banyak. Daerah sini. Oh ya, gedung-gedung Belanda yang Belanda ini apa tu? Belanda tu. Nyopo mall. Solo Bengol. Oh, ni Solo Bengol. Ini Bancara lewat Solo Bengol. Dale rapat.
diundang je aja. Boleh, gua Mangkunegaran. Hotel Sahid Jaya Solo. Oh nya naik keraton tak kemana? Mangkunegaran tu kiri. Yang satu lagi kiri ya. Mangkunegaran. Kalau ini ke kanan lurus. Ini keraton lurus. Kiri monumen. Lurus. Kajak Mangkunegaran juga. Kajak tu. Hai. Rukam. Kalau kat Latino itu main tempat-tempat. Ini bawa bule. Awak Ikan bule hitam. awak berhenti. Bang Ju. Bang Ju lah punya. Huh? Bang Ju. Bang Jo. Ha. Bang Jo. Bang Ju lah punya. Tôi phải Bang Jo ni. Junya itu. Apa? Mana? Hijau. Junya hijau. Merah hijau. Lupa mau kiri yo. Kiri. Ha. Mangkunegaran. Oh, Langsung benar maju. tu. Kalau Kau benar. haju. Yang kiri je kau hai. Kalau enggak le. Je kau hai. Kuning. Oh, je kau. Di wele na motor. Okey. Jadi itulah lagi kan. Abangnya merah, Jonya hijau. Bang Jo, merah hijau. Lampu merah. Merah hijau. Ini mana tempat ni Mangkunegaran. Kadang-kadang oh nyo kopi. Ni tak tanya aju lagi harap ke. Kandang ni macam kejadian apa apa cara Ya. Melukis. pasar sini. Ya aju. Ya. Makanya Keraton Mangkunegaran yang depan ini masuk lurus ya. Ini terbuka. Ya. Langsung. Ya. Masuk lurus. Bang Jo, anak Bang Jo kan. Oh, na Solo Car Free Day je. Betul tak? Betul. Betul, mana betul dah Mangkunegaran. Ah, hanya tengah rekam itu betul. Oh, ini kerajaan yang ini. Kerajaan Mun. Kamu cakap balik? Dah balik entah. Mulut tu tanpa kawasan tu. Alhamdulillah. Dari tayang Pak Kerajaan nampak. Oh, ini. Itu kerajaan tu lawan Belanda. Lawan Belanda. Yang Sabah tu berteman. Karena anaknya. Hah? Ada dua. Adiknya. Awalnya satu kerajaan dipisah jadi dua. Sabah pro, Sabah kontra. Bang adik. Yang lawan siapa? Adik. Ingat. Bebas parkir. Nak becak. Oh, kuliner Prabon. Itu ya Prabon. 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 Oh, itu Prabon. Nyo KFC. Belok kiri langsung. Iya jur. Ajak-ajak jur.
mahal. Kagla. Kan di electronics.